Ria 897 FM. Yang ini daripada Kak Mas di Pasir Ris. Katanya perkara ini terjadi 3 bulan yang lalu semasa kakak jemput anak kakak daripada kem di kawasan Pasir Laba. Waktu itu hari Khamis 12.30 pagi, anak kakak baru saja outfield dan SMS kakak lah suruh kakak jemput dia sebab dia dah boleh book out pada malam yang dimaksudkan. Jadi sampai di sana kakak pun letakkan kenderaan dan jemput anak kakak lah. Kakak rasa nak guna tandas lah ketika sedang menantikan anak kakak. Kakak jalan ke pas di kawasan tandas tu lah. Semasa dalam tandas, badan kakak macam rasa seram sejuk, tapi kakak buat macam biasa sajalah. Jadi keluar dari tandas, kakak jalan dan katanya budak jaga pass off tu panggil, "Madam, madam, madam, your girl still in the toilet." Kakak pandang dia dan cakap, "Oh, kakak seorang, tadi tak jalan dengan sesiapa." Dia cakap, "Hah, biar betul." Dan kakak terus lari ke kereta. Anak kakak pun baru keluar daripada kem dan masuk ke dalam kenderaan, dan kami berdua terus belah dari kawasan itu. Sampai di rumah, kakak ceritakan pada suami dan anak apa yang berlaku tadi di tandas pass off. Kakak terus besok demam kisi. Itulah pengalaman kakak di kem di kawasan Pasir Laba, tidak dapat dilupakan. Terima kasih dan selamat tengah malam. Selamat tengah malam daripada kakak yang berkongsi pengalaman dalam MG12.